kan Mamat ni lambat sangat masuk bilik. Tanta, dia mengadu dekat Mak Lima. Geram je aku, bengkak betul lah aku Mamat ni. Tak boleh aku kena halang ni. Jadi ni. Awak ni kenapa eh? Bos, kenapa lama saya kat luar? Mengadu dekat Mak eh? Lepas tu, kenapa sibuk nak masuk? Orang nak masuk pun nak keluar. Orang nak masuk nak keluar. Tengok ni, tak ter... Awak yang langgar saya. Sekarang awak nak salahkan saya pula. Aura. Tadi kan. Dah alang-alang tercium tadi. Saya rasa macam nak... Jangan nak bukan-bukan eh. Ha? Tadi tu ter-accident je. Bukannya sengaja tercium. Agaklah. Ha? Lagi satu bos. Bos jangan nak berangan yang bos akan dapat hak macam suami-suami yang lain. Sebab benda ni tak akan jadi. Tak payah nak berangan, bro.